Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Thaqif ICT. Hari ini kita akan upgrade laptop Asus S200e, di mana kita akan menukar hard disk lama kepada SSD. Langkah pertama ialah membuka 9 skru ini. Peringatan, skru-skru ini mempunyai saiz yang berbeza. Seterusnya ialah membuka bahagian belakang laptop. Menggunakan peralatan yang sesuai, umpil bahagian belakang laptop bermula dari bucu laptop. Umpil di sekeliling laptop sehingga semua klip di dalam laptop terbuka dan bahagian belakang laptop dapat diangkat sepenuhnya. Ini ialah hard disk bay di mana hard disk asal laptop ditempatkan. Buka 3 skru ini untuk membolehkan hard disk asal dikeluarkan. Gunakan tab ini untuk menarik keluar hard disk. Sekarang kita akan membuka bracket ini dan memindahkannya kepada SSD. Terdapat 4 skru yang memegang bracket pada hard disk. Terdapat kepingan plastik yang dilekatkan pada hard disk. Plastik ini juga perlu dipindahkan kepada SSD. Tanggalkan plastik ini perlahan-lahan dan pindahkan kepada SSD. Pasang semula bracket yang telah dibuka daripada hard disk asal laptop. Pasang SSD pada hard disk bay laptop. Pastikan penyambung data dan kuasa dimasukkan sepenuhnya. Pasang semula 3 skru untuk menetapkan kedudukan SSD. Pastikan skru-skru ini dipasang pada tempat yang betul. Pasang semula bahagian belakang laptop. Skru-skru tidak perlu dipasang lagi. Sambungkan bekalan kuasa dan hidupkan laptop. Masuk ke BIOS untuk menyemak pemasangan SSD. Untuk laptop ini, selepas menekan butang kuasa laptop, tekan butang escape berkali-kali untuk masuk ke BIOS. Ini ialah SSD yang telah dipasang. Matikan laptop. Pasang semula semua skru bahagian belakang laptop. Dan laptop telah sedia untuk install Windows.
sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.